Tembak, tembak makcik. Makcik, kejar saya. Takut, takut. Makcik mata satu, makcik mata satu. Makcik, jangan makan saya, makcik. Allahuakbar. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli, Gege Gaming. So, untuk video kita kali ni, kita nak main game Roblox, bukan Plop-plop. So, untuk video kita kali ni, dia agak menyeramkan sikit sebab ada hantu mata satu. Bukan dua, tapi satu. Okay, so, jomlah tengok kita main game ini. Let's go! Okay, inilah profile kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So, untuk video kita kali ni, kita nak main game yang ini. Terpom-pom-pom. Ya Allah, mata satu. Gigi dia tajam-tajam. Menakutkan, weh. So, stinky ni maksudnya busuk. So, pakcik busuk. Dia cikgu kot. Cikgu busuk, dia tahan kita. Dia kena detention. Detention ni, lepas balik sekolah, kita kena tahan lah. Sebab buat salah kot. So, game ni ada jump scare. Macam hantu. Jomlah kita cuba. Bermain. Let's go. Okay, so dia ada pakcik dan makcik. Oh, dia laki bini rupanya. Tapi mana matanya? Mata kamu, tunjukkan mata kamu. Okay, so dia tengah makin lama makin cantik dia punya muka. Sekarang kita tak nampak mata dia lagi. Kita boleh tengok gigi makcik kuning, gigi pakcik warna putih. Lepas tu pusat dia terkeluar sikit. Korang tengok, dekat sini dia pakai topi lagi seorang. Rambut macam biasa. So boleh pilih kita nak normal atau hard. Mestilah normal. Alright, so mari kita mulakan game kita. Okay, so sekarang ni kita nak buat apa? Oh, kita kena tekan fire alarm dulu. Tekan, apa akan jadi? Huh. Jadi apa eh? Oh, dia bunyi ni. No, ni, no, ni, no, ni, no. Oh, dia bunyi keling, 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 keling. Okay, nampaknya kita sudah keluar daripada kelas. Okay, kita nak pergi ke mana? Okay. Di situ kita boleh nampak ada pakcik memandang kita. Hello, pakcik. Mila datang kat saya. Dia tak buat apa ke? Dia tak kejar kita ke? Kenapa dia tak nak kejar kita eh? Cuba kita bagi salam. Assalamualaikum. Pakcik, saya nak ambil gambar dengan pakcik boleh? Mana mata pakcik eh? Saya nak ambil gambar. Oi! Kita tak boleh langgar dia. Kalau langgar dia nanti, kita kalah. Macam itulah. Tapi yang penting kita boleh ambil gambar sebelah dia. Hai. Ni dia kejar pula. Tadi dia tak kejar Akil. Ya Allah, kenapa? Pakcik, jangan kejar saya. Pakcik mata satu. Tidak. Alamak, dia dah kejar Akil. Saya nak ambil gambar dengan pakcik je. Aduh, bye pakcik. Tergolek ke? Kesian. Dia dah jatuh. Tengok, tapi mata dia kan warna merah weh, menyeramkan. Dia pegang pembaris ke dia tertidur? Entahlah nak. Makcik, main sini makcik. Okay, jom. Kita ikut tapak kaki ini dan kita akan keluar daripada tempat ini. Dia bukan cikgu tau. Dia hantu kot. Kedajal, ya Allah, takutnya kita. Okay, jom kita masuk dalam lorong ini. Dia pun ada di situ. Tadi dia dekat sana. Kali ini dekat situ. Kena tajam. Ini macam gigi dia pun ada. Sakitnya. Terjatuh. Okay, jom kita teruskan perjalanan kita. Allah! Akil dah panjat. Dah jatuh sikit. Kenapalah macam tu, ya? Okay, tak apa. Jangan risau. Kita kena menang game ini. Haiya! Yeay! Bye-bye, makcik. Okay, kita lepas. Alright, ini apa benda ni tempatnya? Okay, jom kita lompat. Kita masuk dalam mulut dia ke? Nak ambil gambar boleh? Janganlah pandang macam tu, malulah saya. Okay, kita ambil gambar nak? 1, 2, 3. Kecekik. Okay, jom kita jalan. Okay, ke sini pula. Hati-hati berjalan. Bawah ni ada gerigi besi yang sangat tajam. Tolong tekan please. Akil kena pergi tekan juga. Ya Allah, Akil kena tekan jugalah. Ingatkan dia boleh tolong Akil. Nampaknya tidak. Allah, sikit lagi nak terjatuh. Okay, pijit. Alright, sudah hijau. Lepas dah hijau, ya Allah, ke sana pula. Mission dia macam ini ya. Nampak orang yang itu dah terjatuh. Itulah Akil suruh pijitkan untuk Akil. Dia tak nak. Kan dia dah jatuh. Okay, kita lompat sini. Yeay, kita tekan button hijau. Alright. Dah buka dah pintu sana. Jom. Kita pergi ke sana. Dah nak sampai dah. Aku takut weh. Makcik tu pula kejar nanti. Ni pakcik. Pakcik kita dah jumpa. Makcik belum. Okay. Kita lepas.
Alright, sekarang ni kita naik tangga dan kita ke mana pula ini? Oh, kita... Oh! Ah, kita ke bawah! Kena elak, kena elak. Ah, jangan kena laser. Oh, Allahuakbar. Apa benda ni? Pening kepala, pening kepala, pening, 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 pening. Okay, okay. Jangan terkena ya. Oh, Allah! Terkena juga! Aduh, aduh, aduh. Kesian. Okay, lagi sekali, lagi sekali. Wih! Hati-hati. Di mana? Di jalan raya ke? Bukan! Okay, sini. Selamat. Sini, selamat. Okay, ini macam susah sikit. Okay. Wah, oh, lepas, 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 lepas. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Terjatuh. Ya Allah. Oh, dah sampai ke hujung situ. Kita kena ke tepi je. Weh, susah weh. Tak semua orang boleh lepas tempat macam ni. Sebab tempat dia sangat menyusahkan. Okay, okay, okay. Hanya pakar sahaja. Oh, saya tidak pakar sangat. Tapi boleh lah. Yeah, masuk, masuk. Okay, okay. Ini dia. Satu, dua. Alright. Tarapapam-papam. Dah sampai. Oh, kat sana kita nampak makcik itu. Okay, ini ada buku-buku. Kalau kita terpijak buku, kita akan kena gigit oleh buku. Betul ke tak? Nak cuba pijak buku tak? Tak yalah. Okay, next. Kita ke sini. Okay, Aki rasa nak kena pijak buku lah. Tapi tak payahlah. Okay, makciknya di sana. Makciknya lebih comel. Okay, korang nampak tak? Yang itu dia punya apa? Papan dia dah rosak. Kalau lompat mesti terjatuh. Haa, dah agak dah. Haa, Aki dah kata dia kena lompat cepat-cepat. Haa, Aki dah pakar bab-bab game ni. Okay, sekarang ni makcik ni nak buat apa? Oh, nak timbak makcik ke? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Saya ambil pistol bazooka makcik. Oh, oh makcik, sorry makcik. Makcik, makcik, sorry makcik, sorry, sorry, sorry. Saya janji saya tak buat makcik. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, sikit lagi nak kena. Tembak, tembak makcik. Makcik, kejar saya. Takut, takut makcik, mata satu, makcik, mata satu. Makcik, jangan makan saya makcik. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah, sikit lagi. Oh yeah, makcik sudah meletup. Oh yeah, kita menang. Yeah, yeah, kita menang. Okay, kita tembak lagi. Biar betul sakit dia kena kita. Okay, jom kita teruskan perjalanan kita. Aku bawa bazooka, woi, boleh tembak. Makcik ni dia menjaga library tau. Okay, okay. Kita boleh tembak-tembak. Tembak semua buku dia. Okay. Ada anak dia ke? Itu macam anak dia. Muka anak dia kan? Okay, jom kita panjat sini dulu. Alright, tekan. Oh, ni apa ni? Reset props. Tekan. Oh, kena susun-susun. Oh, tu anak dia, anak dia. Okay, letak. Letak dia macam mana? Oh, drop. Okay, okay, faham. Jom kita angkat lagi, angkat lagi. Jom, let's go. Lompat, sekatak, lompat. Lompat, dah tinggi-tinggi. Oh, kena cantum-cantumkan dia macam ni. Ya Allah. Kejap-kejap kena patah balik lah ni. Menyusahkan. Tapi takpelah. Kita kena berkorban. Dekat bawah tu ada api rupanya. Baru Aki perasan. Ini okey lagi kot. Okey. Ni boleh lompat. Drop. Ha, boleh je. Oh, apa kata Aki macam ni. Lepas tu Aki angkat balik. Lepas tu Aki letak balik. Kan? Ha. Ha, macam tu kena okey. Okey. Drop. Alright. Nasib baik. Boleh je, ha. Okey je, lepas je. Oi, oi. Okey, jom. Kita nak turun ke bawah pula. Tapi bawah tu ada api tak? Okey, tak ada api. Jom kita turun. Cucu, cucu. Ah, cucu, cucu. Okey, bila nak sampai ke bawah ini? Kat bawah ada banyak lagi rintangan-rintangan kehidupan. Okey, jom kita teruskan perjalanan kita. Kita kena keluar daripada tempat Dajjal ini. Dajjal menakutkan, weh. Okey, terlanggar. Air muntah. Air muntah Dajjal. Okey, akhirnya tersilap sikit lah. Tapi tak apa. Kita boleh lepas daripada tempat ni. Ha, kan lepas tu. Okey, mari kita jalan. Berlari berkejaran. Ya Allah, ada tengkorak. Dia tengkorak tu family Akil tu. Badan kita sama tengkorak. Okay, lompat. Ya Allah, ni kena hati-hati ni. Kalau terjatuh menangis. Hati-hati di jalan raya. Bukan di jalan raya ni. Di lautan. Okay. Nampak. Nampak. Habis meninggal.
Jalan slow-slow, jangan jatuh, jangan jatuh. Okey, lepas. Wee. Jalan je. Allahuakbar. Oh, terkejut Akil. Ingatkan lepas. Rupanya tidak. Oh. Allah, tak nak beli. Okey, okey, okey. Ui, selamat pula. Allah, tak selamat. Akil pelik, tiba-tiba selamat. Okay. So total ada berapa? Satu. Kita lepas satu-satu dululah. Okay, satu ni dulu. Oh, okay, lepas. Alhamdulillah wa syukurillah. Okay, slow-slow. Jalan cepat-cepat. Jalan. Oh, sikit lagi. Ya Allah. Okay, dekat-dekat sikit. Okay, cepat. Aduh, sakit kena badan. Aduh, hai. Sikit je lagi, weh. Tolonglah saya. Bagilah saya menang game ni. Okay, ni kena betul-betul rapat-rapat dengan besi dia. Okay. Cepat. Yeay. Lepas juga kita. Allahuakbar, tenggelam. Oh, kalau Akil tenggelam habis. Akil punya tengkorak habis, hancur semua. Ya Allah. Okay, tak sampai lah. Kenapa eh? Kau kena hujung-hujung lagi dekat pemadam dia tu. Okay, kita cuba lagi. Okay, nampak dia macam dah terjatuh dah. Okay, hayak. Okay, boleh. Dia kena hujung-hujung lah. Game ni mencabar betul. Mencabar keimanan. Hayak. Okay, ni pencil. Okay, lompat. Sekatak. Lompat. Yeay! Okay, dah lepas. Penat weh main ni. Banyaknya pencil dekat sini ya. Okay, di sana kita nampak pakcik mata merah. Kita ada apa ni? Oh, ni kena beli. Tak payahlah. Okay, akak okay ke? Kita akan berlari ni. Satu, dua. Wee! Agak dah. Lari. Wee! Okay, kalau biasa kalau ada macam lari-lari ni, gamenya dah dekat dan nak habis dah sebenarnya. Pensilnya kecil. Aduh, pensilnya kecil. Owner game ni buat game macam ni kenapa? Susahnya. Dia reverse eh. Okay, nampaknya Akil boleh kejar akak perempuan depan ke tidak? Akil rasa dia jatuh sekejap lagi. Rasanya lah. Kan dah kata. Ada lagi. Akil ingatkan dah habis. Akil ingatkan dah sampai. Ya Allah, itulah gelakkan orang lagi. Okay, tak apa. Akil ingat dah lepas semua benda tu. Masalahnya dia tak lepas lagi. Aduh, hai. Okay. Satu, dua, lompat. Okay. Slow, lompat. Alright. Slow, lompat. Okay, lepas. Allah, dia laju sangat. Allahuakbar. Pening kepala. Aduh, sayang. Okay, Akil paling tak suka kalau game-game yang macam ni berlari-lari, lepas tu laju sangat. Cubalah slow. Dia tak ada ke robak untuk kita skip stage eh? Kat bawah, atas tak ada apa kan? Okay. Jangan laju sangat bang. Okay, kita kena. Okay. Ni lompat lagi. Lompat lagi. Okay, dah habis ke? Alright. Sudah lepas. Itukah pialanya? Kita dapat keluar ke? Alhamdulillah. Ya Allah. Kita keluar daripada orang ini. Ambil trofi ini. Yeay, dapat trofi. Allahuakbar. Macam mana nak lawan dia? Allah, ditimbak. Astaghfirullahalazim. Akil ingatkan dah menang gamenya. Tapi tidak, ya anak-anak semua. Dia ada kat situ rupanya. Okay, Akil tahu. Ambil kamu. Okay, Akil lari dulu. Kita nyorok dalam ni. Allah. Kamu gemuk. Kamu. Allahuakbar. Ya Allah, dia tembus eh. Okey, faham. Kita nak tengok sejauh mana dia boleh tembus ya. Mamik pakcik. Saya tembak pakcik. Sikit lagi pakcik nak kalah ni. Okey. Akil kena nyorok belakang sikit. Allah.
Oh, dia terkulit, dia terkulit, dia terkulit. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, dia terkulit, dia terkulit. Allah, oh dia laser tembus ya. Ya Allah, dia laser tembus weh. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya dah nak menang dah. Apa kata Akil cuba lari di depan. Oh yeah. Ah, mari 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 mari. Mari mari kerja. Mari kejar, mari kejar, mari kejar. Alamak, oi gemuknya dia. Oh, jangan tembak laser. Alamak, jalan mati pula. Okey okey okey. Allah, oh. Okey, lagi sikit, lagi sikit. Nyawa dia tinggal sikit je lagi. Kita dah nak menang weh. Okey okey okey. Okey, 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Yeay, sudah pecah pak cik. Mata satu. Wee. Habislah pak cik. Okey, sekarang kita nak pergi ke mana? Oh, depan sini. Okey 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 okey, okay. Kita kena menang. Oh, keluar daripada tempat ni. Okey, ada kereta. Oh, menang dapat kereta weh. Uyo, macam tak sangka dapat kereta. Jom lompat. Okay, go. Let's go. Ting, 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 ting. Oh, Aki nampak diri Aki dekat sana. Melompat-lompat. Kegembiraan. Kemenangan. Yeay. Aki menang. Yeay. Oh, baik Aki lari kan. Wee. Wee. Tembak, tembak, tembak. Oh, Aki nampak pakcik tu pun ada di situ. Nampaknya kita sudah sampai. Yeay, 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 yeay. Yeah. Oh, ada orang jahat. Orang jahat. Tembak, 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 tembak. Okey. Terpelanting ya. Akil dah menang. Yeay, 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 yeay. Nampak tak? Itu diri Akil. Dan itulah cikgunya. Cikgu mata satu. Cikgu? Cikgu nak cium sikit? Muah. Wah, Akil boleh naik atas cikgu. Oh, mata dia. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Ulama. Hebatnya game ni. Akil boleh lompat. Oh, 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 oh. Pening kepala saya. Okey. Kita ambil balik ni. Kita ambil speed. Kita ambil jump. Eh, kenapa saya tak boleh ambil? Ui. Oh, tak apalah. Tidak mengapa, itu semua duniawi. Yang penting Akhil sudah lepas daripada tempat ini ya. Wee. Bye. Yeay, kita dah menang lawan hantu mata satu. Bukan hantu, dia macam cikgu pun ada kan. Macam dajjal pun ada. Ya Allah, menyeramkan. So, game ni agak susah sikit lah. Kalau nak cuba main, bolehlah cuba main. Okey? Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye.